Epak robot. Cakap. Kita orang duduk dekat garisan penamat dia. Lumba unta. Unta-unta dah start nak sampai. Tak tahu apa benda yang putih kat mulut. Oh my god. Dia ambil gambar air. Oh, kena upload ni kat Facebook. Video ke bukan ni? Dah ada habis ke nak lagi ni? Yang last punya kamera.